Saya bukan lepas hazard. Ha? Ha, sini okey. Ha, sinilah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Olah eh, okey. Okey. Tak biasa lagi bang tolak motor. Tak apalah, saya tolong. Aduh, beratnya. Belah kiri ah. Ha, tak biasa belah kiri. Belah kanan. Belah kiri, okey macam dia. Eh, okey, try. Betul juga. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap eh. Okey. Tak biasa. Oh. Aduh. Susah sikit. Eh, saya pakai kelas, payah sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap eh. Saya kaki saya kena straight. Okey. Susah juga pula. Abang duduk mana bang? Oh. Saya daripada ni Jalan Kebun. Nak pergi Ceras. Seru ya bang? Siap lagi. Ke tepi tu. Kanan bang eh. Seru. Susah, sakit. Okey. Dapat sikit. Lengoh. Exit eh? Jalan Templer. Exit mana bang? Eh, naik tu? Oh, bawah. U-turn eh? Bagi signal bang. Ha? Boleh jalan ke? Eh, jangan bang, jauh tak?